Okay, so hari ni saya akan share macam mana nak buat soalan ni, Medi. Okay, mula-mula. The file. Tekan file. New. Okay. Okay. Tekan limit. Kosong kosong. Lepas tu, saya buat 250, 250. Zoom. All. Zoom. 9x. So kita off snap. So kita akan dapat ni. Okay. Lepas tu kita buat garisan line. Sebab dekat situ line dia dia kata 55 daripada titik tengah tu. So 55 tambah 25 ni. Tambah 25 sama dengan 8. 80. Kita nak buat line 80. Line. Klik kat tengah-tengah ke. Sebab kita nak buat kipas. Klik. And then kita letak alias 80 sudut kosong. Lepas tu kita buat line end point. Kita buat alias 80 sudut 90. And then kita buat circle. Circle kat situ ada yang paling kecil dekat ujung tu diameter 8. So kita buat circle. End point. Kita buat diameter 8. So dah siap kat sini. And then kita buat satu lagi bulatan. Sekejap eh. Sebelum kita buat bulatan, kita kena ada titik tengah. Titik tengah kita cari yang dekat 55 dengan 25. So kita offset 55 dengan 25. So kita akan dapat titik tengah. Kita letak kat sini. Klik. Lepas tu kita buat offset 25. Alright. Dan kita dapat yang kat sini, titik tengah kat sini. So kita boleh buat circle dekat sini untuk dapatkan tangent nanti. Circle. And then cari midpoint ataupun intersection. Radius 20. So dapat kat situ. And then kita off auto untuk kita buat garisan line tangent. Okay. Tangent lagi satu kat sini.
Okey dah. Lepas tu kita circle. Kita buat circle dekat sini 45, R45. Untuk dapatkan bulatan kat sini. Kat sini. So circle. R45. So kat sini dah banyak sangat bulatan, kita kena trim. So kita trim kejap. Kita enter, kita buang ni dan ini. Okay, siap. Lepas tu, untuk dapatkan satu lagi bulatan iaitu radius 31, kita kena buat garisan 12 dekat bawah ni. Dekat bawah ni. Sebab kat situ maklumat dia ada bagi tahu. So kita offset sajalah. Offset 12. Turun. And then untuk dapatkan titik tengah untuk radius 31 ni, kita kena 45 tolak 31, bulatan 45, radius 45 tolak radius 31 sama dengan 14. So kita buat bulatan 14, R14 dulu. So kita buat circle. R14. Kat situ ada ada titik tengah untuk kita buat bulatan tu nanti. Masa ni dah boleh dah buat bulatan je. Sekejap eh. Okay, saya rasa kena trim dulu. Sebab dah penuh sangat. So kita trim dulu. Okay. So tak serabut sangat. So rasanya itu je, kita trim dulu. Lepas tu kita dah boleh buat circle. Eh, trim pula circle. Ini. Okay, circle 31. R 31. Okay, dah siap. Okay. Yang ini kita buang. Ini kita ambil. So, kita trim kejap. Erase.
Okey, dah siap. Kita boleh buat tangent lah daripada sini ke sini. Line. Tangent. After that, kita trim dalam dia. Ataupun nak erase pun boleh ikut sedap rasa anda. Ya, rasanya kita kena trim. Okay, dah siap. Inilah kipas yang kita dapat sekeping bilah kipas. Untuk dapatkan tiga lagi, kita kena copy. So, kita copy. Select object. Kemudian kita enter. Kita ambil endpoint. Okay, endpoint lagi sekali. Exit. Okay, kita dah copy. Sekarang kita rotate. Kita select object lah. Select object. Okay, kita ambil endpoint. Kita on auto. Kita siap. Lepas tu kita copy boleh ni rasanya. Lepas tu kita rotate. Copy. Sekejap eh, sebelum tu saya nak erase dulu yang bawah ni. Kita copy. Okay, end point. End point. Okay lah. Lepas tu. Select. Nak buat ni kan. Select object untuk rotate.
Endpoint. Oh, ada satu lagi benda saya tak copy. Saya lupa. Control Z dulu lah. Saya tak copy ke macam mana? Read. Copy sekali lagi. Maaf ya semua. All. Endpoint sekali lagi. Pun dia hilang. Saya pun tak pasti kenapa. Tak ya. Sekejap satu. Rotate satu-satu. Harapnya jadi. Okay. Rotate. Endpoint. Apa jadi? Ini pula. Okay, kita rotate endpoint. Oh, dia hilang. Okay, dah siap. Okay, lepas tu kita akan win. Jangan lupa ya, ada bulatan diameter 24. Sebelum tu kita erase dulu. Okay, bulatan 24 dekat sini. Circle, endpoint. Okay, di 24. Okay. Dari saja ni kita iris. Okay, iris. Ini point kita buang. Oh, tak boleh. Sekejap.
good night dream. And go to the next thing it is. Okay. Yeah. So kalau nak buat garisan dalam yang putus-putus, kita ada cara dia guna dimension. Kalau tak nak buat pun tak apa, sebab dia tak minta dimension. Okay, itu saja. Terima kasih.